Assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, video kali ni cikgu nak share cara macam mana nak melukis buah manggis. Mudah saja. Ini buahnya. Kita lukis berdasarkan gambar ni lah. Okey, cikgu akan tiru semula. Okey, antara bahan-bahan yang kita nak gunakan ialah pensel warna. Tak kisah jenama apa. Okey, seperti cikgu ni, cikgu gunakan jenama Bello dan juga Luna. Okey, kemudian kita gunakan pensel. Okey, pensel 2B saja. Dan juga pemadam lah . Apa kita tunggu lagi? Jom kita mulakan. Tapi sebelum tu jangan lupa like, share dan subscribe channel Cikgu. Okey, langkah pertama kita tentukan kedudukan . Kita buat garisan simetri. Okey, Cikgu lukiskan ini. Kita buat garisan simetri. Kita buat komposisi . Kedudukan buah manggis tu dalam garisan grid. Ini dipanggil garisan grid. Okey, supaya dia senang kita nak tiru mengikut kedudukannya berdasarkan kotak yang telah kita lukis. Okey, nampak macam tu. Anak-anak pun boleh buat garisan grid ni. Okey, kemudian kita mulakanlah dengan melakar. Okey, kita lakarkan buah yang dah terbelah tu di bahagian depan. Kemudian buah yang sebiji tu di bahagian belakang. Okey, seterusnya kita buat garisan pecahan untuk ulas buah manggis tadi. Ada 6 ulas, jadi kita pecah kepada 6. Okey. Kita lukis secara santai-santai je, agak-agak je. Janganlah rigid sangat dengan gambar yang kita nak tiru tu. Kita agak-agak saja. Okey, selebihnya terpulang pada kita lah. Mana kedudukan yang kita nak tentukan. Okey, seterusnya kita buat buah yang belakang tu. Kita buat dia punya tangkai dia lah . Tangkai buah manggis. Okey, perhatikan bagaimana cikgu melukis berdasarkan gambar kita meniru.
boleh mencampurkan sedikit warna merah untuk menampakkan kesan terang. Okey, pada bahagian tepi isi untuk menampakkan bayang supaya buah tu nampak lebih. Pada buah. Okey, tapi tak adalah detail sangat sebab fokusnya lebih pada buah manggis. Okey, cuma cikgu letak sedikit bayang bawah tu. Okey. InsyaAllah kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Okey. Terima kasih kerana menonton video cikgu sehingga habis. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.